Saya tidak pernah terpikir betapa mudahnya, tetapi saya dapati jalan. Saya dapati jalan. Jika anda membuka pikiran anda dan melihat apa yang ada di dalamnya, ia akan mengambil sedikit masa untuk menyusun semula. Tetapi jika anda melihat ke dalam, saya tahu bahawa anda akan dapati di atas bahu anda. Anda tahu bahawa saya telah memberitahu anda bahawa setiap kali anda jatuh, saya akan menjemput anda kembali. Jadi berpusing sahaja. Nickelodeon memperolehi Mom Nick Wax, Whoopsie and Gogo.